Ada orang yang keluar ke dunia sekalipun dia orang Islam tapi mak ayah tak semayang. Dia tak terdidiklah. Dia dengan pembentukan jalan kepada Tuhan. Tapi dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala ada orang yang nu no, tak pernah semayang. Umur 30, umur 40, kadang-kadang umur 60. Allah bagi taufik dan hidayah. Tergerak. Allah tas hati dia. Hidayah dan taufik. Maka dia mula semayang. Ini semua nasib, ini semua takdir yang Allah tentu. Perjalanan ruh ke alam barzakh. Alam barzakh ialah alam yang dikhususkan dengan alam kubur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alam barzakh ialah alam yang jadi sempadan di antara dunia dan juga akhirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alam ini ialah alam yang bermula kita semua tidak mati lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebenarnya istilah pada mati ialah sesaat kita hidup di dunia ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas kita mati di dunia ni, maka hidup kita kekal abadi selama-lamanya tidak habis-habis lagi nikmat yang kita akan memperolehi selepas daripada ini. Dan bagi orang yang hidup di dunia mensia-siakan kehidupan umurnya dengan melakukan kejahatan dan dosa dan gagal balik dalam keadaan mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala maka nasib yang ia tempuh selepas bangkit di kehidupan kekal nanti ialah sengsara dan merana selama-lamanya ataupun ada tempoh yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan dia akan disiksa dalam neraka naudzubillah min zalik sekian sekian tahun ataupun puluhan tahun ataupun ratusan tahun ataupun ribuan tahun ataupun jutaan tahun Maka muslimin dan muslimat yang nama Allah sekalian. <coughs> Sesungguhnya perjalanan kita masih panjang. Bermula kita semua ialah ketika mana kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mencipta kita bermula dengan ciptaan dan kehidupan kita di alam dia panggil alam ruh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di alam ruh sana, hiduplah kita secara rohani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ketika itu, kita semua masih belum ditaklifkan ataupun diwajibkan untuk beramal dengan amalan yang soleh. Pada ketika itu, Allah Masya Allah Sana Muhammad, kita semua hidup mengenal Sang Pencipta. Pada ketika itu, kita semua kenai siapa Tuhan kita. Pada ketika itu, Allah Subhanahu Wa Taala bertanya kepada kita semua, Alas Tubiirabikum bukankah aku Tuhan kamu? Soalan Allah Subhanahu Wa Taala itu ialah untuk jawapan kita ialah, ya engkaulah Tuhan kami. Sebab tidak ada jawapan yang mampu diberi oleh kita pada ketika itu malaikat hanya menjawab, ya engkaulah Tuhan kami. Ketika itu roh kita menjawab dengan jawapan ya engkaulah tuhan kami dengan jawapan dengan rasa yang paling indah sekali kita rasakan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sesaat kita menjawab dia ialah tuhan kita Kemudian bila mana kita hidup di alam ruh sana. Ada orang yang masih belum ditransferkan ke alam peruk ibu dan juga alam dunia. Masih banyak lagi yang duduk di sana. Allahumma salli ala sinar Muhammad. Cuma kita telah pun dihadirkan ke kehidupan di alam perut ibu dan juga di alam dunia ni. Mangkali di kalangan kita ada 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 dah yang duduk di hujung-hujung dah pun. Dah nak meninggalkan pula alam dunia ni. Cuma tunggu masa aja. Di sana ada orang yang baru yang baru memuliakan yang memulakan kehidupan di dunia ni. Baru beranak hari ni, di hospital hospital sekian di seluruh dunia ni berumai dan dia menempuh nasib hidup di dunia ni mengikut takdir yang telah Allah tentukan mungkin dalam beberapa, beberapa tahun ada puluhan tahun di dunia tapi tak sampai pun banyak ratusan tahun sebab umur umat Muhammad hanyalah sekitar 60 hingga 70 sahaja. Seperti yang Nabi sebut a'maru ummati baina sittin wa sab'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Umur umatku ialah di antara 60 hingga 70 sahaja. Mengerti siapa yang melepasi umur 70, mengerti dia sedang menghabisi sisa-sisa umur yang diperuntukkan lebih pada dia. Maka muslimin dan muslimat yang mati Allah selian. Bila mana kita berangkat datang ke alam perut ibu. Allahumma salli ala sinamam. Kadang-kadang alam itu dibuat terlebih dulu jasad dibina, dibentuk oleh Tuhan dalam perut ibu. Roh tak main lagi. Jadi Allah persiapkan dulu sarung untuk dia datang. Bermukim dalam perut ibu. Kadang-kadang Allah SWT ala Sayyidina Muhammad kadang-kadang tak jadi. Takdir Allah Taala tak jadi dibentuk jasad. Gugur dalam kandungan. Kalau Allah subhanahu wa ta'ala dah menentukan jadi, maka kita pun dimasukkan ke dalam jasad tu. Allah ma'a salli ala sinar Muhammad. Cumanya, semua, semua itu dilupakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di benak fikiran kita. Bagaimana kehidupan kita di alam ruh hari itu, bagaimana kehidupan kita di alam puak ibu hari itu, semua Allah tutup Allah lupakan. Sehingga sampai masa yang Allah tentukan keluarlah ciptaan ini ke dunia ni. Dan Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadi Tuhan kepada semua alam-alam itu. Seperti mana yang Allah sebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alamin. Allah yang jadi Tuhan kepada semua alam yang ada telah pun menggariskan ketetapan dan syariatnya kepada orang yang dipilih untuk mengimani keimanan kepada dia disyariatkan untuk disambut kita dengan seruan nama dia di azan di tinggal kanan di iqamahkan di tinggal kiri sambut kita nak main ke dunia ni kita akan main ke dunia ni untuk menjalani kehidupan yang sangat penting untuk kehidupan di akhirat di akhirat nanti jadi Allah slogan kan Allahu akbar Allahu akbar dan azan pun dikumandangkan di telinga kita. Diberitahu pada kita yang dihadirkan ke dunia ni bahawa dia ialah Tuhan yang maha besar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau kita tengok macam cerita yang hadir ketika itu macam tak tahu apa. Sebenarnya kita yang tengok bayi yang diadankan itu kita kata macam tak tahu apa tapi sesungguhnya hanya dia yang merasa Allah SWT ala Muhammad hanya dia yang tahu sesaat dikumandangkan azan di tinggal kanan dia iqamah di tinggal kiri dia cuba pernah tengok budak-budak tiba-tiba dia senyum. Kan? Kita pangku dia, tengok dia senyum, lah dia senyum dia senyum apa tu? Jadi kita tak tahu alam dia, kita tak, kita tak tahu rasa dia. Allahumma salla ala sayyidina Muhammad. Tapi pengalaman kita mengalunkan azan. Allahumma salla ala sayyidina Muhammad. Memangkali kita pegang anak, dia menangis. Bila kita azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dia respon. Dia macam tercari-cari. Sebab ungkapan itu pernah didengarnya sebelum dia main ke dunia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi begitulah seseorang anak yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk hadir ke dunia ini perjalanan yang ditempuh di alam roh itu tak salah berapa juta ribu tahun perjalanan hidup di sana tu. No. Allah SWT Allah SWT Muhammad. Nah, itu dalam rahsia Allah kita tak tahu lebih daripada pengetahuan yang Allah bagi kat kita sebab itu Allah sebut yasalunaka anir ruh Kuliruhu min amni Rabbi. Mereka bertanya kepada engkau, wahai Muhammad, berkenaan ruh. Katakan ruh ialah urusan Tuhanku. Ya subhanallah, Allah salli ala sayyidina Muhammad. Dan Allah beritahu bahawa deria ataupun anggota yang wujud berfungsi dulu ataupun aktif dulu ialah pendengaran. اللهم صل على سيدنا محمد. يا يا الله يا اللهم صل على سيدنا محمد. السما والأبصار والأفيدة. هذا هو. هذا هو. Ayat itu Allah sebut As-sam'a wal-absar wal-afidah Kena ingat sebut lagi Tengok tak cari kat ya, dalam Allah ala Sina Muhammad Masa apa ingat? Ha? Apa dia? Waladhi ansha'akum Waja'alalkum Waja'alalakumus sam'a wal absara wal afidah Dialah yang Mencipta kamu dan dia menjadikan bagi kamu as-sam'a wal absara wal afidah dia menjadikan bagi kamu pendengaran, penglihatan dan hati. Maknanya daripada situ kita faham bahawa deria yang pertama-tama berfungsi adalah pendengaran. Maka sebab itu disyariatkan adat sebab hak ni hiduplah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wal kemudian barulah penglihatan sebab anak yang baru lahir, kata dia ada celik. Dia bukan nampak apa lagi. <tuh> Selepas beberapa bulan, barulah hak ni wujud. Kalau kita tak sudu depan dia, baru dia ikut masa mata ikut. Sebelum tu mata tak ikut lagi sebab tak aktif lagi. Lepas tu barulah hati al-afidah. Bila hati ni aktif, kalau kita bagi anak itu pada orang lain dia mula menangis sebab dia tahu hak ni bukan mak dia dia tahu yang pangku dia mak dia jadi bila mak dia ambil tepuk-tepuk-tepuk diam dia tahu dah ni mak dia nah begitulah Allah subhanahu wa ta'ala yang maha kaya yang maha berkuasa mencipta kita semua maka, maka berjalanlah kehidupan kita di dunia ni Allah Subhanahu wa taala suruh yang pertama sekali anak kita semayang ketika mereka berumur tujuh tahun. Ha mulalah proses Allah nak suruh kita patuh pada dia dah. Seperti mana Allah sebut muru auladakum bis salah wa hum abna'u sab'in wa dribuhum wa abna'u wa hum abna'u ashrin wa farriquhum fil madajin. Suruh anak kamu semayang kita ketika berumur tujuh tahun. Salah Sina Muhammad. Dan pukul mereka kalau mereka tak semayang ketika umur mereka sepuluh tahun. Ketika itu pisahkan tempat tidur. Anak laki-laki dan juga anak perempuan. Tapi sebelum tujuh tahun, Masalah Sina Muhammad nak suruh ni, nak suruh dengan mulut, dia kena suruh dengan perbuatan. Maknanya Allah Masalli ala Sayyidina Muhammad, kita kena tunjuk kita ialah orang yang mendirikan semayang. Mana mak ayah kena semayang? Bila mak ayah semayang, Allah Masalli ala Sayyidina Muhammad, kita panggil, Abang, mai, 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 semayang. Dia penduk, dia buat cara-cara dia. Dia dia duduk, dia duduk. Lepas ni dia rokok tungging. Dia tengok celah kangkang dia. Lepas tu dia sujud. Terpacak pala macam tu tengok celah kangkang dia juga. Biar api. Yang penting dia dah tahu macam mana. Asas yang Tuhan suruh mendirikan semayang. Jadi subhanallah masalah selama maksudnya dia panggil berbentukkan. Sebab agama berdiri di atas rukun dia. Tiang dia. Iaitu sembahyang. Maka lepas daripada tu Tujuh tahun. Dah suruh sembahyang. Sepuluh tahun kalau tak sembahyang. Kena rotan. Kena pukul. Disuruh pukul. Masalah Sena Muhammad. Bukan. Bukan remah. Orang datang remah. Pukul. Pukul ni litak lip. Kadang-kadang Allah Masalli alaihi Sayyidina bukan nak pukul sangat pun. Tunjuk ya. Abang nampak tu kotak tu. Nampak tak? Nampak. Semayang. Waktu tu Allah Masalli alaihi Sayyidina waktu pujuk. Waktu ajak dan pujuk. Waktu tu saya ingat Allah Masalli alaihi Sayyidina Muhammad budak-budak ni kan Masalli Alayhi Sayyidina Muhammad dia main siang tu main malam tu letih kita letih kerja budak-budak letih, letih main akhirnya Allah SWT ala Sayyidina Muhammad bila, semai, bila malam time baca muqaddam zaman kami itulah lah macam time macam muqaddam soal Sayyidina Muhammad lepas-lepas baca mukaddam, so Lepas -lepas pacar, tumbang lalu letih Lepas tu masuk Lepas Aisyah. insya Mak tengok tu Mak kesian Ketih Main Abang Bangkit semayang insya dulu bang ah. Bangkit main insya dulu Mak pujuk Akhirnya mak kata Mak saya kata kat saya Tak apa tak apa Abang bangkit semayang Abang tu sambil semayang Abang mayang terus Bangkit lalu Allahu Akbar <tuh> Jadi maknanya ujuk mak tu jadi mendidik. Yang payah sebab nak ambil semayang. Bila suruh mayang lalu tak apa, tak apa. Abang terus-terus mayang-mayang terus. Makin angkat terbit terus. Jadi subhanallah masalah senap tu proses kita dididik untuk kenal Tuhan. Sampailah kita dikena anak-anak akan -anak, diberi didikan agama melalui pendidikan agama. Harian tu, hidup tu. Mak kena habang, membentuk. Buat baik dapat pahala, buat jahat dapat dosa. Buat baik masuk syurga, buat jahat masuk neraka. Tu kena tanam hari-hari. Dan betul dan beruntunglah orang-orang yang Tuhan bagi, mak ayah hanya orang yang kuat agama. Yang mendidik anak-anak seawal usia tu. Ni semua habuan juga. Ada orang yang keluar ke dunia, sekalipun dia orang Islam, tapi mak ayah tak semayang. Dia tak terdidik lah dia dengan membentukkan jalan kepada Tuhan tapi dengan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala ada orang yang nu no, tak pernah semayang umur 30 umur 40 kadang-kadang umur 60 Allah bagi taufik dan hidayah tergerak Allah tas hati dia hidayah dan taufik maka dia mula semayang ini semua nasib ini semua takdir yang Allah tentu jadi begitulah laluan dalam kehidupan. Yang kita hidup di dunia ni sehingga kita balik. Bila balik ni kita mula pegang buku dosa pahala. Saya sesaat anak saya mula pegang buku dosa pahala. Bergenai ayat mata juga. Anak perempuan, abang kamu ada kata, dia mai bulan dah. Waktu tu panggil. Soalnya sama kakak. Hari ni walid dah terlepas dah selama ni. Hari ni kakak dah mula pegang buku sendiri. Kalau buat baik pahala masuk dalam buku kakak. Kalau buat jahat tanggung sendirilah tu dengan Tuhanlah kami dah lepas. Oh, tu maknanya, tu dia panggil wasiat dan pesanan pada anak-anak yang mula pegang buku dosa pahala. Kalau mereka menjurus kepada kebaikan, maka jalan yang terbentang di depan mereka ialah keraduan Tuhan. Tapi seandainya jalan yang mereka lalui ialah jalan yang sebaliknya, maka yang menunggu di depan mereka ialah kemurkaan dan ketidakredoan Tuhan. Na'udzubillahi min zalik. Okey, maka jalan. Dua muka dunia ni menjalani jalan kehidupan. Ruh kita subhanallah masalah sayyidina Muhammad Allah bagi penyegaran refresh daripada tak nampak sampai nampak jalan kebaikan, jalan kebenaran bagi yang terpilih untuk mendapat hidayah Tuhan. Salah Sina Muhammad. Jalan daripada setahun, dua tahun, sepuluh tahun, dua puluh tahun, tiga puluh tahun, empat puluh tahun. Seperti mana jasad kita membesar dan berlaku perkembangan begitu ruh pun dia melalui proses-proses perkembangan dia. Allah s.w.t Muhammad. Jasad, Allah SWT, Al Muhammad, semakin berumur, semakin lemah. Dan semakin kurang kualiti dia. Allah SWT, Al Tapi roh kalau dia menjalani jalan keraduan Tuhan, dia semakin sempurna daripada sari ke sari, sari ke sari, sari ke sari. Jasad Allah Masya Allah Sina Muhammad bila semakin tua semakin tak elok, semakin lemah semakin tak larat Rohani, roh semakin hari semakin baik, semakin hari semakin baik. Kalau dia menjalani jalan agama. Tapi, kalau dia sebaliknya, Allah Masalli Ala Sina Muhammad, perkiraan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap dia sangatlah kritikal. Allah Masalli Ala Sina Muhammad. Maka Subhanallah, maka sebab itu orang kata kita kena jadi semakin baik daripada hari ke hari. Hari ini lebih baik pada hari kemarin. Hari kemarin lebih baik pada hari sebelum tu. Tahun ni lebih baik pada tahun sebelum tu. Sebenarnya itu pun berpandu juga kepada doa Rasulullah juga. Nabi berdoa dalam satu hadis, Nabi ajak kita dengan doa, Allahumma ja'al khair ayyamina yawman alqaaka wa anta radin 'anna wa bis salihati a'malana wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin Nabi kita ajak doa tu nabi sebut Allahumma ajal khair ayyamina Ya Allah Tuhan kami masya-Allah Muhammad jadikanlah sebaik-baik hari kami hari kami bertemu dengan engkau Maknanya hari mati tu hari terbaik dibanding semua-semua hari yang kita yang telah kita lalui dalam kehidupan ni Allahumma ja'al khaira ayyamina yawman nalqaka wa anta radin anna dan engkau pun redha pada kami. Wa anta radin anna wa khtim bisalihati amalana Tuhan tolong tolonglah bagi kami dapat mengakhirkan hidup kami dengan amal-amal yang soleh. Wa tawafana muslimin Ya Allah matikan kami sebagai orang Islam. Wa alhiqna bisalihin Lepas tu, wahai Tuhan, masukkan kami, hubungkan kami lepas kami mati dalam kelompok orang yang soleh. soleh. Jadi, kalau kita ni mati seperti mana yang kita berdoa tu, maka roh yang Allah tempatkan sebelum berlaku proses lainnya ialah ditempatkan di iliyin di bumi yang di langit yang ketujuh tapi kalau kita tak duduk di label tu kita akan duduk di sijin na'udzubillah di bumi yang ketujuh jadi kalau duduk di sijj, di aliyin mana itulah ruh orang-orang yang soleh kita akan duduk situ kalau kita kalau seorang tu orang yang jahat dia akan duduk di bumi yang ketujuh dekat dengan neraka bumi ketujuh dekat dengan syurga langit ketujuh dekat dengan syurga bumi ketujuh dekat dengan neraka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Maka subhanallah, maka seseorang yang telah pun sampai ke hujung usia dia, jadi dia pun meninggalkan dunia ni, maka menujulah dia ke alam kekal, dimulai dengan alam, disebut dengan alam barzah. Allah salli ala sayyidina Muhammad. Alam barzah ni alam yang asing dari kehidupan dunia. Muji barzah pun gerunlah. Alam barzah. Yang sebenarnya gerun tu dirasa oleh roh sendiri. Alam tu alam penentu. Kalau alam tu kita selamat, maka alam yang kita tempuh lepas tu kita akan selamat. Tapi kalau di alam tu pun tak lepas dah, berarti alam-alam yang bakal kita tempuh, kita akan menghadapi masalah yang lebih besar. Maka semua ketetapan, ketetapan, ketuan, ketentuan, ketentuan, ketentuan di alam barzah itu ialah pada ukuran bagaimana kehidupan kita di dunia ini. Allahumma salli alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi wasallam Muhammad. Maka penentuannya ialah pada tutupan terakhir kita hidup di dunia ini. Ada orang mati tengah semayang. Ada orang mati tengah baca Quran. Ada orang mati dalam sujud. Ada orang mati, ada Tok Khatib mati sedang baca khutbah dan sebagainya. Maka tu ialah tutupan yang baik yang tentu orang yang balik ke alam barzah dia balik dalam keadaan baik dan hidup di sana dalam keadaan yang sangat sukses. Di ramai juga orang yang sebaliknya. Salah seorang Muhammad. Ada mati tengah menari. Ada mati tengah sepak bola. Ada mati tengah berzina. min Ada mati tengah minum arak. Berarti makna apa? Jadi nasibnya ditentukan dengan akhir kehidupan dia di dunia. Dan kita pun tak tahu macam mana roh bila mana tercabut nyawa seseorang Rasulullah Sina Muhammad Ruh duduk terasing dengan jasad Allah Rasulullah Sina Muhammad Muhammad kita waktu itu, melihat jasad kita jasad kita terjung, terbujur Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sebab itu satu masa Nabi masuk ke rumah Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Masuk-masuk, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia sambut Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah duduk, Nabi pun Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tidur di atas riba Sayyidah Aisyah. Bila Nabi tidur atas riba Sayyidah Aisyah, Sayyidah Aisyah pun mengusap, rambut Rasulullah dalam duk usap, usap-usap tu tiba-tiba dia terkejut. Loh, Nabi dah ada ubat. Akhirnya, dia belek kira ubat Nabi. Satu, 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 satu. Dah dapat satu, cari lagi. Kut ada dua. Dah dapat dua, kut ada lagi, kut ada tiga. Kira-kira semua. Sembilan belah orang semua. Sembilan belah orang uban semua. Waktu tu, mula mengalir air mata Sana Aisyah dan menitik di atas pipi Rasulullah. Waktu itu Allah SWT Sayyidina Muhammad Nabi terjaga. Pasal apa Aisyah? Kata Sana Aisyah, dia cerita di belik-belik ubah Nabi ada sebelah amlah. So, pasal apa kamu menangis? Dia menangis sebab dia sayang kepada Rasulullah. Soalnya Muhammad sebab dia sudah membayangkan nabi sudah tua dia muda lagi selalunya orang tua ni dia lebih dulu mati sebelum orang muda dia dah membayang kewafatan rasulullah nabi pun tanya dia aisyah nak tanya mati ni hak rasa terajis di mana allahumma salla alaihi wasallam muhammad ishtar rasulullah jawablah yang kamu tahu Rasulullah lah bagi tahu. Kamu jawablah. Yang kamu rasa. Kata Sina Aisyah, kalau saya ialah pada saat seseorang itu nak meninggalkan keluarga dia. Maksudnya, bila mayat nak dibawa ke kubur tu, soalnya Sina dah masuk dalam van mayat, soalnya Sina Muhammad, kalau dulu orang kampung mereka bawa pakai kanda berjalan ke kubur. Hari ini orang dah pakai van kubur. Tapi ulama-ulama tua kita buat cara. Bila dah keluar daripada rumah Salah Muhammad jadi pada ketika itu Allah Masalli Alaihi Wasallam Muhammad yang bawa keluar tu dia kata Al-Fatihah kita baca baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim. Habis baca Fatihah, langkah selangkah. Lepas tu dia kata, dia kata lagi, Al-Fatihah. Baca lagi Fatihah. Langkah selangkah lagi. Soalan Sayyidina Muhammad. Lepas tu dia kata kali ketiga, Al-Fatihah. Baca Fatihah. Langkah lagi. Sebenarnya, prosedur itu ialah untuk memetaskirah kepada diri kita. Kalau keluar macam tu, tak akan sabar. Faham tak? Jadi, bila proses yang dibuat macam tu, mengadakan fatihah pada dia, sebab dia nak mulakan perjalanan abadi. Allah SWT ada Sina Muhammad, tolong dia. Yang kedua, memberi satu impak kepada orang yang hidup. Allah. Sebab dia menimbulkan suasana yang luar biasa. Tapi kalau keluar daripada rumah, terus naik, tu tak ada apa. Tak rasa apa. Jadi akhirnya, mayat pun dibawa. Sedangkan dia beralih tengok bini dia. Bini tak boleh pergi kubuk. Yang pergi kubuk anak-anak, orang lain. Tapi isteri tak boleh pergi. Dia dah mula ber, ber, dan beriddah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Isteri pun duduk di birai tingkap tengok perjalanan terakhir suami dia Salah Sina Muhammad si mayat ni tahu ataupun tidak ruh yang ada pada tika itu melambai bini angkat tangan tak? bini tak angkat tangan sebab tak nampak Jadi subhanallah kata sana Aisyah, hatu yang rasa terajis. Selagi mana ruh ada dalam jasad, dia boleh guna, dia boleh mengeksploit semua yang ada di jasad untuk tujuan-tujuan dia. Dia nak tengok, dia pakai mata. Dia nak dengar, dia pakai telinga. Dia nak ambil, dia pakai tangan. Dia nak melangkah, dia pakai kaki. Bila dia keluar daripada jasad, semua dah terhenti penggunaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila mana seorang itu mati, rohnya berada, di sisi, berada di sisi. Dia tahu siapa main, dia tahu siapa tak main. Soalan dia tahu orang yang main, ambil Yasin baca. Dia mana orang yang masuk, dia tahu orang yang masuk, angkat tangan berdoa. Oh, sampai lah mereka ni. Oh, main orang ni. Rasulullah SAW Muhammad. Lepas tu subhanallah bila dia bawa ke kubur dia bawa roh dan jasad yang terpisah tu. Allah masya Allah Sayyidina Muhammad. Ada satu orang manager, satu kilang di Johor. Kalau tak salah ingat dia orang Sweden kot. Dia dia orang putih ah. Ha? Masya Muhammad. Orang ni subhanallah masya Allah Muhammad. Bila dihantar oleh syarikat dia mai ke Malaysia ni jadi manajer satu kilang di di Johor Bismillahirrahmanirrahim yang jadi driver dia tu orang Islam dan dia sangat tak suka kat driver dia tu mungkin sebab memang dia Christian totok kot memang dia tak suka driver dia orang Islam kalau boleh dia tak mau orang Islam driver dia tapi dah ketentuan macam tu dah diputus macam tu jadi yang bawa dia driver dia seorang muslim satu masa dengan takde Allah subhanahu wa ta'ala yang Tuhan tak ni kereta yang lepas naik ke pejabat accident dan ketika itu Allah SWT Sayyidina Muhammad driver dia mati dia terkepit tak boleh keluar Allah SWT Sayyidina Muhammad dia cerita yang mengeluarkan dia daripada kereta ialah driver dia. Salah Muhammad. Driver tu angkat dia. Keluar daripada kereta Salah Muhammad dengan mulut di dengan di mulut driver dia tu Allah, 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 Allah. Dan dia pun tersambung di lidah mulut dia yang di, diucapkan oleh driver yang mati tu sampailah perjalanan ke, ke hospital dia bunyi tu dia pun ikut Allah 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 sampai di hospital salah sana Muhammad jadi dia duduk kata tu Allah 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 dalam pilih orang putih tu kan salah sana Lepas tu subhanallah masallallahu alaihi Muhammad bila dia sedak mulut dia kata tu Allah. Dia kata Allah. Jadi kata misi yang mengurus dia tu dia kata tu dia pada sampai sampai duk kata tu cuma dia kata apa ni dia kata ni apa soalan sinema Muhammad misi tu India tak tahu benar apa Akhir misi tu Masalah Muhammad Panggil Jurawat Melayu Jadi Baru dia tahu Kata dia kata tu Ya Allah Allah Yang Merupakan Tuhan Bagi Semesta alamin Tuhan Yang jadi Yang disembah Tuhan disembah Oleh orang-orang Islam Tuan-tuan Jadi Detik itulah hati terbuka untuk masuk Islam. Akhirnya dia masuk Islam. Akhirnya dia masuk Islam. Ya bila dia masuk Islam, dia lebih dia lebih dia buat baik lebih daripada orang Islam buat. Tentu tahu tak dia buat punch card waktu semayang. Manager Muslim pun tak buat waktu semayang punch card. KPI kepada kilang dia semayang lima waktu kena cukup tu dia boleh buat salah sinar Muhammad tuan-tuan salah sinar Muhammad tu ruh kita tak tahu kita tak tahu ya selalu nak ruh mereka bertanya tentang ruh katakan Muhammad ruh urusan Tuhanku jadi salah sinar Muhammad hak mati tu hak mati tu lah. darah bersimbah tapi yang angkat dia keluar tu ialah roh driver dia. Buat keluar daripada kereta keluar. Tu dia saksi. Kita pun tak tahu macam mana roh. Allahumma ma'a salli alaihi wa sallam Muhammad. Eh, subhanallah ma'a alaihi wa sallam Muhammad. Maka roh ni kalau dia cinta pada Allah, dia rindu nak cepat balik. Kalau dia derhaka pada Allah, dia takut nak balik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita merasakan perasaan takut di dunia ni perasaan itulah yang kita turut rasa sesaat kita nak mati esok. Kita lalui pelbagai pengalaman hidup di dunia ni. Ada pengalaman sedih, ada pengalaman suka. Jadi semua suka dan sedih itu ialah rasa dan perasaan roh kita. Kitalah tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan kita akan terus berjalan selepas kita meninggalkan jasad kita. Kita akan terus berjalan setelah berpisah kita dengan sarung kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila kita masuk di alam sana salah Kita akan tempuh sendiri. Saat yang paling cemas ialah saat kita masuk kubur. Selama ni kita berteori ada ilmu masuk kubur kita akan dia tangi dengan malaikat yang bernama mungkar dan nakir. Kita akan tempuh semua tu. Sebelum kita tempuh pengalaman jumpa dengan malaikat mungkar dengan nakir kita kita terlebih dulu melalui pengalaman melihat malaikat namanya Israel Salah Sina Muhammad bila masa mati sampai sampailah malaikat tu Allah Masala Ala Sina Muhammad bila mana seorang tu akan mati dia akan rasa putus asa untuk hidup dia akan rasa macam kita nak demam kita rasa kan eh nak demam ni tak selak badan ni orang mati pun sama Waktu tu dia tak rasa dah nak hidup. Dia rasa aku matilah hari ini. Jadi bila mana Musa'ala Sina Muhammad, waktu tu tahu lah berlaku pertempuran sengit di antara kita dan juga iblis dan syaitan. Kalau roh kita, Allah nak selamatkan, Allah menangkan kita dengan godaan iblis dan syaitan. Kalau Iman kita besar, yang main pun besar juga. Kalau mati seorang ulama, yang main nak ganggu dia, uh, besar tak tahu. Pada satu masa, Al-Imam Mah Yudin Ibn Arabi tinggal semayang. Dalam waktu yang sama, Nuh Al-Imam Fakhar Razi di Iraq, Masalah Sina Muhammad nak menempuh saat kematian. Imam Mahdi Ibn Arabi duduk di Syria. Tengah duduk semayang, tiba-tiba dia duduk sepak. Tarik balik kaki. Sepak pula. Tarik kaki. Sepak lagi. Anak murid kata, apa Tok Guru ni semayang duduk sepak-sepak ni? Lepas-lepas semayang, sepak Tok Guru. Nuh kata Imam Ibn Arabi. Imam Fakhrurazi nu duk Iraq tu no, Sayyidina Muhammad sedang menghadapi kematian iblis duk atas dada dia kata aku tuhan hang Allahumma salla ala Sayyidina Muhammad dan iblis mai pujuk hang rugilah Fakhrurazi Imam Fakhrurazi ni ada tafsir tafsir Razi ni dia punya jilid dia sini sampai sini tafsir yang menjelaskan tentang tauhid semuanya. Tafsir ini ada banyak. Ada tafsir bi Ada tafsir hadis menghuraikan Al-Quran. Seperti mana Kasih Ibn Kasir. Ada tafsir haraki fi zalil Quran. Ada tafsir nahu semua. So Soalan Sina Muhammad. Tafsir Ibn Su'ud. هذا التفسير اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد تصوف تفسير ابن عباس هذا كان تفسير عبد القادر الجلاني ريد تفسير يمن بحر كان التوحيد هذا التفسير فخر رزي ketika tu iblis kata hang rugi sungguh salah senang Muhammad hang selama hang hidup hang buat tafsir bahaya-bahaya tauhid saja awak tak bahaya lain sama rugi sungguh hang bageh dak apa ni menyusun tafsir hurai semuanya ialah tauhid Bagus eh. Tapi iblis dia boleh tekan sampai imam quraiga kata ya Allah menyayangi aku apa, siapa aku buat tauhid saja dalam tafsir yang kususun. susun dia sampai kita buat macam dia, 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 buat macam tu. Jadi ketika diganggu tu, Nuh, Imam Ibn Arabi sepak, dia sepak sekali terpelantin iblis tu. Yang main bukan lagi syaitan, iblis terus. Terpelantin. Main pula duk pula saya ada, ada. Imam Fakhr Razi. Iblis main duk lagi saya Ibn ada. Ibnu Arabi di Syam. Sepak lagi, terpelantin lagi berkali-kali tu ulama besar lagi besar mai. Allahu akbar. Sebab itu orang yang selamat akan kata alhamdulillah akan sampai masa kita akan selamat kalau kita dibalut dengan rahmat Allah. Kalau Allah sayang pada kita semua tu akan musnah. Semua tu akan gagal, semua tu akan akan kecundang. Yang menang ialah rahmat Allah. Ya subhanallah. Oh, cemas waktu tu seorang-seorang. Kita bukan berdua dengan kawan lah. Waktu tu kita berdua dengan Allah. Waktu tu seseorang tu akan mengharap pergantungan yang besar kepada Allah. Mula-mula takut. Tetapi Allah SWT ala sallam Muhammad dia mai harap. Mula bertakut, takut sangat. Waktu dia mai harap dan takut. Haraplah imanku selamat. Takutlah imanku pecundang. Tapi last sekali rahmat Allah, takut tu hilang. Rahmat paling besar sekali. Waktu tu subhanallah, orang tu kan kata, Alhamdulillah, selamat ku menempuh akhir kehidupanku. Sebab tu kita kena tolong orang mati. Kena pita di telinga dia, mulut kita, La ilaha illallah. Tolong dia. Dan tolong dengan ambil yasin. Anak cucu baca Yasin. Jangan berhenti. Baca. Habis. Sambung. Letih. Orang lain pula sambung. Dan mana-mana orang yang mati ketika mana dibacakan Yasin, dia mati. Husn khatibah. Sebab ketika itu orang seperti nak tenggelam. Allahumma salli Muhammad. Yang dia nak capai. Di mana sahaja pergantungan yang dia boleh digantung. Rahmat Allah di situ. Jadi subhanallah. Masa ala Muhammad. Maka semua itu bakal kita semua lalu. Habis, satu episode, kata episod Maltirah. Kata Sana Aisyah tu lah paling takut, paling tragis sekali Rasulullah. Nabi kita dah, tentu tak rasa apa lagi. Sana Aisyah bagi lagi. Waktu orang jasad, banyak dalam kubur. Waktu mana, Musa'ala Sana Muhammad, sikit demi sikit, orang masukkan tanah sampai hilang, sampai duduk seorang-seorang kata Sena Aisyah itulah yang tragis soalan Sena Muhammad Nabi kata Dak. Oh, dah udah lagi Rasulullah lepas di mana Rasulullah soalan Sena Muhammad yang rasa tragis tu yang takut sangat tu kata Allah Masalli ala Sena Muhammad Rasulullah ketika mana orang yang mati itu orang yang memandikan dia sudah pun sampai ha, kita tak mati lagi tak tahu lagi Nabi Habak lah waktu tu sangat gerun Mailah. Pasal apa? Sebab kita baru tercabut nyawa. Ruh baru keluar. Badan kita baru terbakar. Allah SWT ala Sayyidina Muhammad. Seumpama kuali yang kita maju goreng lauk. Lepas tu kita angkat lauk, kita tuang minyak. Jadi macam mana? Itulah yang kita tempuh bila mana kita nak dimandikan lagi. Tadilah sakit lah. Ni, kita akan tempuh lagi sakit. Waktu mana kita nak dimandikan oleh orang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mandi, bila si pemandi mayat sampai, dia kata boleh angkat dah. Ha, dia sebut boleh boleh angkat tu pun dah. Azan abang lah. Sebab itu, masalah Sina Muhammad, orang mati akan kata pada orang hidup yang mandikan dia. Pak Teh, kalau lemah Pak Teh lah. Patih. pelan Pak sakit Pak Mungkin kita menangis ketika tu. Sakit. Masalah Sina Muhammad. Jadi sebab itu kita bila menikah mayat kena pelan-pelan. Pasti dia, pasti dia sakit. Jadi subhanallah wasallallahu alaihi wasallam Muhammad sebab itu orang yang paling mulia ialah orang mati syahid. Mati dah tak sakit. Lepas tu pula masalah Sayyidina Muhammad tak dimandikan pula. Jadi itulah kemuliaan. Sebab tu kita kena bercita untuk mati syahid. Allah masalah Al Sayyidina Muhammad itu mati memperjuang dan mempertahankan agama Allah di medan jihad makrokah, bertempur dengan musuh Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma salli ala Allah sayyidina Muhammad habis pasal pi kubur pi kubur ni tak tahu macam mana yang orang tanggung tu jasad roh tu macam mana hanya Allah mengetahui sampai sampai di kubur masallallahu alaihi wasallam Muhammad Ha, orang takut ni kata awak cepat sangat ni. Awak cepat sangat ni. Ha, orang yang suka. Cepatlah. Cepatlah. So, dia tak sabar nak menerima balasan. Masuk-masuk dalam kubur. Waktunya sekira-kira orang dah selesai urusan atas muka kubur. Dah mula jalan balik ketika tu malaikat sampai. Soalan Sina Muhammad. Malaikat sampai. Malaikat sampai ni Subhanallah. Jadi orang dalam kubur tu dia dengar derap tapak kaki, tapak kasut orang yang mula balik. Sereh, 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 Kita pun tak dengar kan? Tapi dalam kubur dengar. Balik dah lepas, Waktu tu kita tinggal seorang-seorang. Maka sebab itu, Sena Osman kalau bercakap tentang neraka tak menangis. Bercakap tentang himpunan di mahsyar tak menangis. Sebut-sebut kubur, langsung menangis. Orang tanya Amirul Mukminin, pasal siapa sebut neraka tak menangis, sebut mahsyar tak menangis, sebut kubur menangis. Dia kata kalau masuk neraka ramai-ramai, di pada mahsyar himpun ramai-ramai, dalam kubur seorang diri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita tak kongsi kehidupan dengan orang lain di situ. Kita kongsi kehidupan kita seorang diri pengalaman menempuh soalan malaikat. marabuka. Lima soalannya. Ma rabbuka, man nabiyuka, ma imamuka, ma qiblatuka, man ikhwanuka. Lima soalannya. Ustaz, kami mapai Ustaz eh. Bukan jaga hapai. Orang tua-tua hapai habis berbuih mulut ni, apa punya lancang, Bukan dia pasien hapai. Dia pasien hidup mengamal ataupun tidak. Marabuka, siapa Tuhan engkau? Han betul-betul ikan hang hidup. Allah Tuhan hang. Kalau hidup betul-betul han -betul, hang han tak zalim orang lah. Eh. Kau utamakan agama lebih daripada diri hang. Kalau Tuhan hang tu hang kata Allah. Nabi Muhammad itu kalau betul Nabi hang, hang, hang ikut ajaran dia tapi hang tinggal ajaran dia. Tak jawab. Apa? Ikutlah engkau Al-Quran imami. Kalau hidup Quran pun tinggal, lawan Quran, bercanggah Quran. Boleh jawab? Allahu Akbar. Ma qiblatuka? Qiblat hang apa? Mayang pun tak nak kata Qiblat. Kaabah tu kiblat kita. Man ikhwanuka? Siapa ikhwan engkau? Sedara engkau? Al-Muslimuna. Ikhwan. Orang Islam. Semua ikhwanku. Tapi kalau bagi sakit hati orang Islam ya. Bukan tu berasa. Dia dengan orang Islam. Orang tak anggap dan mengaku pun dia sedara. Macam mana dia nak jadi sedara? Tak mengaku orang Islam sedara dia. Hmm, kalau boleh jawab, Rasulullah SAW Muhammad, tak sampai lima minit, habis. Pak pun senyum-senyum, tanya, marah buka? Allahu Rabbi, man Nabi juga? Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi. Ma imam Hmm, lembut ya? Tapi katalah jawab, -kata, marah buka? Marah buka? Hmm, tak ada jawab. Kena pukul dengan malaikat sampai terbenam bumi ke tujuh. Angkat balik. Mana Hmm, tak tahu. Soalan pertama tak lepas dah. Nah, jadi subhanallah, Allah SWT ala Muhammad, begitu yang kita akan tempuh lepas daripada ni. Jadi bersiaplah untuk menempuh kehidupan kekal di sana nanti. Ha, lepas lepas jawab tu bangkit. Bangkit. Roh tu pi, jasad tu tinggal. Itu ha, pengalaman orang yang kuat kubur lepas cerita. Kubur ni bila orang nak buat perpindahan, kubur, pindah kubur kan. Jasad tulang-tulang kita duduk selungguk. Jasad kita duduk selungguk. Sedangkan masalah kita dimasukkan dalam kubur, kita duduk Barang kita duduk bagi tidur. bila mana? Nak pindahkan kubur, jasad. Tulang-tulang duduk selungguk. Kata para ahli ulama, waktu ditanya, waktu kita bangkit duduk macam ni? Hak tidur tadi bangkit duduk macam ni? Jawab. Akhirnya bila mana masalah sinar Muhammad, mati, subhanallah, jadi tu jadi duduk selungguk tu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Kita tak tahu sebenarnya macam mana. Bila jasad tinggal, roh pi, rupa-rupanya ramai tunggu dia. Isteri dia hak mati dulu. Abang. Orang kampung dia. Pakat duduk bersembang pula. Orang pun. Macam mana? Ha? Alhamdulillah selamat. Alhamdulillah jawab semua. Alhamdulillah. Macam lah, mana? macam mana lah ni? PH, PN. Soalan Sina Muhammad. PM siapa PM? PM Datuk Seri Anwar Ibrahim. Loh, boleh ke dia orang tu? Dalam kubuk ni bang. Sina Muhammad. Allah Jadi Allah SWT. Jadi Allah SWT. Jadi mereka bercakap tentang isu-isu dunia. Lagi-lagi macam mana lagi? Allah kesian tengah tegur jadi. Allah tapi itulah. No. Sembah orang kubur. Salah Sayyidina Muhammad. Jadi waktu tu orang yang musalla Allah Sayyidina Muhammad dia mati dulu. Bini dia tak mati lagi. Bini ku punya bini ku. Bini ha, orang menikah. Lah, dia kata nak setia dengan aku. Nikah lah. Nikah siapa? Minta ke juga. siapa ha? dia? Macam mana aku buat? Lah musim apa? Lah ni musim musim hujan. Oh hujan sungguh. Terus siapa pula? Ha mati. Ha Hang mati bersama. Aku hari tu pergi hantar anak. Keluar pada rumah, naik motor, soalan Sina Muhammad. Nak keluar simpang, aku tak nampak lori tu. Hmm, bam, aku mati tahun tu. Dia cerita. Ha? Dan jangan lupa aku, aku, aku mati macam mana? Aku mati terjun kau. Oh, betul, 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 betul. Ini ya, lah, Jadi, pisahkan aku, aku. Jadi, akhirnya, subhanallah, masalah Sina Muhammad, sebenarnya dia kehidupan yang bahagia bagi orang yang mati bahagia dan kehidupan yang celaka bagi orang yang mati yang celaka. Nauzubillahi min zalik. Jadi cukup sekat tu saya telah cerita habis sebab saya tak nak pergi. Nah, saya Tapi saya pernah pi sat. Entah pernah tak mimpi mati. Saya pernah mimpi mati. Bila nak mati ni, Allah benda yang nak yang nak kata ialah, La ilaha illallah. Bila nak mati, hal tu nak kata. tunggu malaikat amai ni. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Terjaga. Alhamdulillah, Ujung Allah tak mati lagi. Ada satu, satu masa saya mimpi. Pergi ke alam barzah. Alam tu alam sunyi. Dia tak macam dunia ni alam riuh. Allah SWT ala Muhammad. Sampailah ke sana. Jumpa dengan pengulu. Pengulu. Rupanya di sana ada pengulu juga. Jadi saya minta tempat saya di situ ialah pemakaman yang ke-27. Salah Sina Muhammad. Angkor 27 tak berus. Waktu tu saya minta angka 27 tu saya malu sebab angka 27 tempat tu sangat istimewa tapi oleh, oleh kerana tempat tu istimewa sangat masalah Sina Muhammad saya tak nampak sangat macam saya minta kat saya dia macam bersindung sikit akhirnya masalah Sina Muhammad pengulu di alam tu tanya minta kat siapa ni saya, saya sebut sama-sama saya kata minta kat saya sesembam muka saya di dada dia dia saya menangis jaga-jaga tidur ayam mata penuh ni saya teriak dalam tidur, -tidur tu saya teriak Di alam ni juga soalan Sina -soal Muhammad ha, sakat tu yang pernah pergi jadi harap har hal tu ada ada berita lah yang baik untuk diri yang bercakap ni insyaAllah soalan Sina -soal Muhammad dan ada lagi dua tiga kali pernah tengok kalau tunjuk masalah Islam Muhammad tu dia antara yang dapat saya cerita. Mudah-mudahan uh, sebenarnya orang beriman sangat merindui kematian sebabnya alam itu alam yang penuh dengan keindahan dan kebahagiaan. Amin ya rabbal alamin. Ala. Mudah-mudahan Allah matikan kita sebagai seorang Islam. Dimatikan kita dengan iman, dijauhkan kita semua daripada balak dan bencana dunia dan akhirat yang angkat kedudukan kita ke sisi Allah Subhanahu wa taala kita benar-benar dia orang beriman kita jauhkan daripada sifat kemunafikan Allah angkat derajat kita semua dan mak ayah kita ke derajat yang setinggi-tingginya amin ya rabbal alamin rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adab al Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah. Rabbil alamin.